سيدنا نبينا وحبيبنا شفينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أرواح والدنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ والمصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tamanya mari kita mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan kasih sayang daripada Allah maka kita dapat meneruskan lagi umuriyah kita, ibadah kita pada Allah sama ada yang fardu atau yang sunat. Dalam masa kita mempertingkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita pada Allah sebagai bekalan yang kita nak bawa balik ke alam akhirat, yang mana alam akhirat itu merupakan tempat yang kekal buat selama-lamanya. InsyaAllah pada malam ni tersambung lagi daripada bulan yang lalu. Kita masih lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 198 hingga 169. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Hai sekalian manusia. Ya ayuhan nas. Wahai sekalian manusia. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Makanlah yang halal lagi baik. Daripada apa yang terdapat di bumi. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin.
Kerana sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagimu. Nama sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji. Wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dan mengatakan kepada Allah apa yang tidak kamu ketahui. Setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawasanya tiada sembahan yang hak kecuali Dia, dan bahawasanya Dia sendiri yang menciptakan, Dia pun menjelaskan bahawa Dia Maha Pemberi rezeki bagi seluruh makhluknya. Dalam hal pemberian nikmat, Dia menyebutkan bahawa Dia telah membolehkan manusia untuk memakan segala yang ada di muka bumi ini, iaitu makanan yang halal lagi baik, dan memberi manfaat bagi dirinya, serta tidak membahayakan bagi tubuh dan akal fikirannya. Dan Dia juga melarang mereka untuk mengikuti langkah-langkah dan jalan syaitan dalam tindakannya yang menyesatkan para pengikutnya, seperti mengharamkan bahirah, saibah, fashilah, dan lain-lain yang ditanamkan syaitan kepada mereka pada masa jahiliyah. Sebagaimana yang dijelaskan dalam sebuah hadis yang terdapat dalam kitab Sahih Muslim, yang diriwayatkan daripada Iyad bin Hamad daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, yaqulullahu ta'ala, inna kulla malin manahtuhu ibadi fahuwa lahum halalun, wa fihi wa inna khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum asyayatin fajatalatuhum an dinihim wa haramat alaihim ma akhlaltu lahum. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya setiap harta yang aku anugerahkan kepada hamba-hambaku adalah halal bagi mereka. Selanjutnya disebutkan, dan aku pun menciptakan hamba-hambaku berada di jalan yang lurus, lalu datang syaitan kepada mereka dan menyesatkan mereka dari agama mereka, serta mengharamkan atas mereka apa yang telah aku halalkan bagi mereka. Dan firman Allah Ta'ala, innahu lakum aduwwun mubin, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Hal itu agar manusia menjauhi, agar manusia berwaspada terhadap syaitan. Dan Allah nyatakan, inna syaitana lakum aduun fattakhizuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagimu, maka jadikanlah ia musuhmu, kerana sesungguhnya syaitan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang bernyala-nyala. Mengenai firman Allah Ta'ala, wala tattabi'u khutuwati syaitan, janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Qatadah dan As-Saudi mengatakan setiap perbuatan maksiat kepada Allah termasuklah juga langkah syaitan. Sedangkan Akrimah mengemukakan, iaitu bisikan syaitan. Dan Abu Madlah mengatakan iaitu nazar dalam kemaksiatan. Itu termasuk juga langkah-langkah syaitan. Firman Allah Ta'ala, innama ya'murukum bisu'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu berbuat jahat dan keji dan mengatakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Artinya, sesungguhnya musuh sekalian syaitan
menyuruh kalian mengerjakan perbuatan yang keji, perbuatan yang mungkar, serta perbuatan yang paling sekali zalim, semisal dengan zina contohnya, atau yang lebih berat daripada itu, iaitulah mengatakan sesuatu mengenai Allah Subhanahu wa taala tanpa dasar ilmu, termasuklah dalam kategori syaitan. Ini adalah bagi setiap orang-orang yang kufur pada Allah dan mereka yang melakukan bid'ah yang haram. Bid'ah itu ada 5. Ada yang bid'ah hasanah, ada bid'ah wajib, ada bid'ah sunat, ada bid'ah harus, ada bid'ah yang haram. Ini termasuklah bid'ah yang haram. Bukan bid'ah yang wajib, bukan bid'ah yang hasanah, yang sunat. Iaitu orang-orang kafir dan pelaku-pelaku yang mengerjakan bid'ah yang haram. Kemudian Allah menyatakan, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun wa mathalul ladzina kafaru kamathalil ladzi yan'aqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nidaa'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutilah apa yang telah diturunkan Allah, mereka menjawab, tidak, tetapi kami hanya mengikuti apa yang telah kami dapati dari perbuatan nenek moyang kami. Apakah mereka akan mengikutinya juga? Walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui sesuatu apapun dan tidak mendapat petunjuk. Dan perumpamaan orang-orang yang menyeru orang-orang kafir adalah seperti penggembala yang memanggil binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan seruan saja. Mereka tuli, bisu dan buta, maka oleh sebab itu mereka tidak mengerti. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Allah Ta'ala berfirman, yang maksudnya, dan jika dikatakan kepada orang-orang kafir daripada kalangan kaum musyrikin, ikutilah apa yang telah diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Rasulnya, dan tinggalkanlah kesesatan dan kebodohan yang sedang menyelimuti kalian. Mereka menjawab dengan mengatakan, no, tidak, tetapi kami hanya mengikuti apa yang telah kami dapati daripada nenek moyang kami. Nenek moyang, walaupun nenek moyang itu tak nenek moyang juga. Kalau nenek moyang betul, macam kita mbah-mbahnya kita kan bagus, wali-wali itu alhamdulillah. Ini nenek moyang sesat kok, menyekutukan Allah, mensyirikkan Allah, lawan Islam, ikut nenek moyang juga. Dia kata tidak, tetapi kami hanya mengikuti apa yang telah kami dapati daripada nenek moyang kami, iaitu berupa penyembahan berhala dan membuat sekutu-sekutu bagi. Lalu dengan nada mengingkari mereka, Allah SWT berfirman, awalau kana aba'uhum, meskipun nenek moyang mereka itu, iaitu orang-orang yang mereka jadikan penentuan dan ikutan, la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun, mereka tidak mengetahui sesuatu apapun dan tidak mendapat petunjuk. Maksudnya, mereka tidak mempunyai pemahaman yang benar dan petunjuk. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala membuat sesuatu perumpamaan. Sebagaimana firman Allah Taala, lil ladzina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawu. Orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat mempunyai sifat yang sawu, iaitu buruk. Di mana Allah berfirman, wa mathalul ladzina kafaru, dan perumpamaan orang-orang yang menyeru orang-orang kafir, iaitu mereka yang sedang tenggelam dan dalam kesesatan dan di dalam kebodohan, adalah seperti hayawan, seperti binatang gembalaan yang tidak memahami dan mengerti apa yang dikatakan kepadanya. Sebagai kambing, kambing yang tidak faham dah. Janganlah masuk ke 4 bilan tu.
Jangan masuk kebun Pak Bila. Ambil kok Pak Bila tanam ubi, keledek. Kami ada faham tak? Lagi dia pergi. Sedap kata dia ubi Pak Bila. Pucuk ubi, keledek dan sebagainya. Ambil, bukannya faham. Seperti binatang gemalaan yang tidak memahami dan mengerti apa yang dikatakan oleh tuannya. Dia tak faham pun. Bahkan apabila diseru pengembalanya, maka ia sama sekali tidak memahami ucapan pengembala itu. Walaupun dia pengembala. Siapa pengembala dia? Syawal. Syawal. Pengembala kambing Syekh Umar. Kambing masuk dalam gua kok. Oi, kambing dia penat dia kejar. Masuk dalam gua. Pengembala tu panggil kambing. Dia buat tahu. Lagi dia lagi. Dan ia hanya dapat mendengar suara saja. Lalu dia kejar lagi dalam. Akhirnya masuk dalam gua, jumpa. Kok harta karun. Itu Ahmad Al-Bab yang punya. Ahmad Al-Bab. Tak kambing. Tak faham pun. Syawal panggil dia. Hal senada juga diriwayatkan daripada Ibn Abbas, Abdul Aliyah, Ikramah. Sedangkan firman Allah Ta'ala mengatakan, Summum bukumun umyum. Mereka itu tuli. Itu Allah beritahu. Bukumun, bisu. Umyun, buta. Artinya, mereka tidak dapat mendengar kebenaran. Bukan tak ada dia punya mata. Bukan tak ada telinga. Tapi mereka tidak dapat mendengar kebenaran. Tidak mengatakannya. Dan tidak dapat melihat jalan menuju kepada kebenaran itu. Sebab itu Allah menyatakan, Summum bukumun umyun. Fahum la ya'qilun. Oleh sebab itu mereka tidak mengerti. Jadi mereka tidak mengerti dan memahami sesuatu apapun. Kemudian Allah nyatakan lagi, Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Faman ittarra ghaira baghin wala 'adin fala ithma 'alayhi innallaha ghafurur rahim. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik. Itu Allah Ta'ala suruh. Kalau tengok tata bahasa Arab, kulu tu fi'il amar. Asal dia kul, kula, kulu, kuli, kula, kulna. Itu fi'il amar. Akala yakulu aklan fa akilun zaka ma'kulun kulla takul makalun makalun mikalun qila yukalu. Tu kul, kula, kulu, kuli, kula, kulna. Itu fi'il amar. Di dalam Al-Quran ini, fi'il amar ini suruhan daripada Allah. Apa Allah Ta'ala suruh? Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Mangan, itu mangan. Allah Ta'ala suruh. Makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu. Dan bersyukurlah kepada Allah. Dan makan, tu Allah Ta'ala ajar kepada kita bersyukur. Dia tak makan-makan, tak semayang maghrib. Makan bagus, tak semayang maghrib. Makan burger sedap, sedap makan burger. Nasi goreng, soto, udang, kerang, ikan bakar. Tak semayang maghrib. Tadi bukan Ompek Raja bagus. Darah, tengah laut, semua semayang Ompek Raja bagus. Ompek Raja ni memang misali contoh tauladan kepada parik-parik yang lain. Alhamdulillah. Pak lain. Tak semayang maghrib. Makan, ya Allah. Macam tak pernah makan. Bukan tak boleh makan. Mayang dulu. Lepas semayang kaya makan. Ajaklah mak anak cucu mbah, nyai makan. Tak ada masalah. Bagus. Tolong orang meniaga sian, orang meniaga kan. Tolong. Tapi yang penting semayang. Betul Allah ingatkan. Makan. Betul ujungnya. Bersyukurlah kamu kepada Allah. Jangan makan tak semayang. Makan kenyang-kenyang tak semayang. Itu tak adil lah. Ni kita ingat ada cucu lah tuan-tuan haji. Ambillah Pak Yai belaka, wali-wali. Ingat tu. Makan. Semayang. Makan. Jika benar-benar hanya kepadanya kamu beribadah. Itu Allah ingatkan. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan bagimu bangkai. Itu Allah ingatkan.
Allah mengharamkan bagimu bangkai, darah, daging khinzir dan binatang yang ketika disembelih disebut nama selain daripada Allah. Sebutkan nama Allah. Nama yang lain daripada Allah. Tetapi barang siapa dalam keadaan terpaksa memakannya, sedangkan ia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas, maka tidak ada dosa baginya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Melalui firman-Nya, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan hamba-hambanya yang beriman agar memakan makanan yang baik daripada rezeki yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada mereka, dan supaya mereka sentiasa bersyukur kepadanya atas rezeki tersebut. Jika mereka benar-benar hamba-Nya, memakan makanan yang halal merupakan salah satu sebab terkabulnya doa. Tapi kalau dia makan makanan yang haram, makan makanan yang haram, curi pisang, makan pisang, curi betik, makan betik, curi durian, makan durian. Lepas itu berdoa, tak makbul, marah kepada Allah. Aku dah berdoa beribu kali kau tak makbul. Cuba dia muhasabah macam mana? Kenapa macam tu? Rupanya dia curi besi orang, jual besi buruk. Walaupun besi orang punya. Walaupun buruk-buruk, orang tu nak jual juga. Kita semula. Paling kurang pun dapat ke beli bakul sampah. Dia curi besi orang. Selipar orang curi, lepas tu dia beli makanan. Jadi makan makanan halal adalah salah satu sebab terkabulnya doa. Tapi sebaliknya pula, memakan makanan yang haram, doanya tidak diterima oleh Allah. Dan diterima oleh Allah ibadah, mudah-mudahan. Tapi kalau makan makanan haram, Allah Ta'ala tak terima. Dia sembahyang, pakai pakaian. Dia beli pakaian daripada sumber yang haram. Sembahyang dia sah kalau cukup syarat dia. Tapi sembahyang tak diterima oleh Allah. Sebab apa? Dia memakai pakaian ketika sembahyang daripada sumber yang halal, daripada sumber yang haram. Sebagaimana memakan makanan yang haram menghalang diterimanya doa dan ibadah. Na'udzubillah. Itu ketinggalan anak cucu. Makan yang halal. Walaupun kurang enak, tak apa. Yang penting halal. Makan sedap-sedap kok, daging rusa, daging pelanduk, daging kijang, daging kancil. Macam-macam daging nak makan. Tapi kalau haram, tidak ada gunanya. Tapi walaupun daging itu arnak je, makan daging arnak kok sedap. Daging itik pun sedapnya lah, itik panggang. Walaupun itik kok. Tapi halal, alhamdulillah. Poci makan apa? Poci sate arnak, sedapnya sate. Walaupun sate arnak, dia nak makan daging rusa, sate rusa kok. Sate kijang, sate kancil. Kita walaupun sate arnak tak apa. Yang penting halal. Tapi kalau sate rusa halal tu alhamdulillah. Jangan haram. Walaupun sedap, enak, lazat, tapi daripada sumber yang haram. Betul lah daging rusa, tapi dibeli daripada sumber yang haram. Duit rasuah. Dapat duit mana? Rasuah. Itu beli daging rusa. Itu pergi makan anak bini. Masya Allah. Itu bagi orang belajar lah. Orang tak belajar kau, yang penting aku penyang kau. Yang penting perut aku ya kenyang. Halal haram belakang kira. Tapi bagi orang belajar, dia nak pastikan bahawa nak masuk makanan minuman yang halal dalam perut dia. Sebab dia tahu, kalau berdoa Allah tak terima, ibadah dia Allah Ta'ala tak terima. Dia puasa berbuka daripada makanan yang haram. Puasa dia sah, tapi tak ada pahala, tak ada nilaian di sisi Allah. Kan rugi. Itu bagi orang belajar. Bagi orang tak belajar, yang penting ya enak. Hal itu sebagaimana diterangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ayyuhan nas, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wa innallaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Faqala ya ayyuhar rasul kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Inni bima ta'maluna alim. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dzakara rajulun yutilu as-safar ash'atha akbar yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram
Fa anna yustajabu bidzalik. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya Allah itu baik. Allah itu baik. Innallaha thayyibun. Sungguhnya Allah Taala itu baik. Dia kata, la yaqbalu illa thayyiban. Dan tidak menerima dia. Allah Taala tidak menerima kecuali yang api-api itu, yang baik-baik, yang berjuruh, yang baik sungguh. Allah itu baik dan Allah tidak menerima kecuali yang baik. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan kepada orang-orang yang beriman apa yang telah diperintahkan kepada para rasul. Dia berfirman, "Hei Rasul, makanlah makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amal soleh. Sesungguhnya aku maha mengetahui apa yang kamu kerjakan." Allah nyatakan juga, "Wahai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu." Kemudian Rasulullah SAW menceritakan seseorang yang melakukan perjalanan jauh, rambutnya kusut, pakaiannya berdebu. Kalau mencerita kita sekarang, alhamdulillah, naik kereta, alhamdulillah, cermin semua tutup, ada aircon. Jalan berapa ratus kilometer pun tak ada masalah. Dulu naik unta di padang pasir. Ya Rasulullah beritahu, seseorang yang melakukan perjalanan jauh, rambutnya kusut. Al-maklum, tuan-tuan je biasa naik kuda macam mana? Dan pakaiannya berdebu. Tuan-tuan je biasa kan naik kuda di padang pasir. Allah. Ia mengangkat kedua tangannya, Rasulullah beritahu, seraya mengucap, "Ya Rabbi, Ya Rabbi, wahai Tuhanku." Sementara makanannya adalah haram. Dia berdoa kepada Allah, tapi makanan yang dia makan itu haram. Minumannya haram. Minuman yang dia minum tu, yang masuk dalam perut dia tu, haram. Pakaian yang dia pakai haram. Dan dibesarkan, tumbuh dengan makanan yang haram. Bagaimana mungkin doanya itu akan dikabulkan Allah? Betul, jangan marah Allah. Kalau Allah tak kabulkan doa, jangan marah Allah. Dia muhasabah. Jadi kita muhasabah. Kenapa aku buat sembahyang hajat pada 100 kali tapi tak mustajab? Kok Pak Bilal buat sembahyang hajat sekali mustajab? Tengok orang lain sembahyang hajat sekali, panggil sekali buat sembahyang hajat, alhamdulillah makbul. Kita buat sembahyang hajat, ya Allah, tak terkira dah. Tak larat nak kira banyak, tapi tak makbul. Cuba muhasabah macam mana? Muhasabah. Dari segi pakaian, dari segi makanan, dari segi minuman, tengok, semua bagus, alhamdulillah, tak ada masalah. Itu mungkin ada hikmah. Allah tak bagi itu adalah hikmah. Tapi bila tengok cek, ya Allah, makanan ada yang haram, minuman ada yang haram, pakaian pun begitu. Jadi dia perbaikilah muhasabah. Jadi orang yang sentiasa muhasabah, alhamdulillah. Itu kita bangun tengah malam, duk tafakur, muhasabah. Jadi sebelum tidur kita muhasabah dulu. Daripada kita bangun tidur sehingga kita tidur kembali, kita muhasabah berapa banyak kebajikan yang kita buat, berapa banyak dosa yang kita lakukan. Bajikan kita buat itu, mudah-mudahan Allah Ta'ala istiqamahkan kita untuk seterusnya dan dapat bertingkatkan lagi. Dosa, kesalahan yang kita buat itu kita minta ampun kepada Allah. Itu orang yang selalu muhasabah. Jangan tuan-tuan je lah, sebelum kita turu tu kita muhasabah dulu, minta ampun kepada Allah. Kalau ada kesalahan insan yang lain kepada kita, kita maafkan. Sebelum kita tidur, takut nanti kita tidur buat selama-lamanya. Setelah Allah memberikan rezekinya kepada mereka dan membimbing mereka agar memakan makanan yang baik-baik, Allah juga memberitahukan bahawa dia tidak mengharamkan makanan-makanan itu kecuali bangkai saja, iaitu binatang yang mati dengan sendirinya tanpa disembelih. InsyaAllah mengenai masalah ini akan dihuraikan lebih lanjut dalam penafsiran yang akan datang itu dalam surah Al-Ma'idah. Musuhnya kita akan terangkan secara lebih detail. Selain itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mengharamkan daging khinzir. Daging khinzir. Ada orang dia kata yang haram tu daging je. Ekor khinzir boleh buat sup.
Tulang khinzir boleh buat sup sedap tu dia. Oh, sup. Tulang khinzir. Ada yang digunakan otak dia. Boleh kata yang haram dalam Quran tu, apa dia? Daging. Yang lain boleh tu. Kepala dia buat sup. Kepala khinzir. Jadi salah faham. Yang paling sedap pada seekor binatang tu daging. Kalau dah dagingnya haram, yang lain tu lagilah haram. Dia pusing je tak. Ini bahaya ni. Bila orang tak belajar. Bila kita belajar, menghadap pada guru, talaki dengan guru-guru. Kalau belajar pondok ni, biasalah kita talaki dengan tok guru. Huraian daripada tok guru. Selain itu, Allah juga mengharamkan daging khinzir. Baik yang disembelih. Sembelih kok. Daging sembelih khinzir. Maupun yang mati sendiri. Kojol gitu je. Tetap haram. Baik khinzir. Najis mughallazah. Lemak khinzir termasuk dalam hukum daging haram. Ya, sebut dagingnya, tak sebut pun lemak. Kadang-kadang orang tu digunakan logik akal, digunakan otak semata-mata. Sebab itu Quran tak boleh. Barang siapa tafsirkan Quran mengikut otak dia, falyatabawwaq maq'adu minan nar, maka adalah dia tempatnya di dalam neraka. Tu Nabi ingatkan. Al-Qurtubi meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa beliau iaitu Aisyah pernah ditanya mengenai haiwan yang disembelih oleh masyarakat non-Arab, bukan Arab, kafir, untuk perayaan mereka disembelih non-Arab, maksudnya kafir. Kemudian mereka menghadiahkan, dah sembelih tu dah masak, hadiahkan dari dagingnya pada kaum muslimin. Maka Aisyah pun menjawab, apa yang mereka sembelih pada hari itu, maka janganlah kalian memakannya. Tetapi kalian boleh memakan buah-buahan. Dia bagi buah apple, buah limau, buah tembikaya. Biasanya, itulah buah-buahan. Itu kata dia Aisyah, maka janganlah kalian makan daging tadi, tetapi kalian boleh memakan buah-buahan. Kalau dia bagi buah-buahan. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang telah diturunkan oleh Allah, yang Allah ingatkan. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang telah diturunkan oleh Allah Ta'ala, yaitu Al-Kitab, dan menjualnya dengan harga yang sedikit, yakni harga yang murah. Mereka itu sebenarnya tidak memakan, tidak menelan ke dalam perutnya, melainkan api ke Allah itu. Dan Allah tidak akan berbicara kepada mereka pada hari kiamat, dan tidak menyucikan mereka, dan bagi mereka siksa yang amat pedih. Walahum azabun alim, bagi mereka itu azab yang amat pedih. Mereka itulah, Allah nyatakan, mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Ulaika alladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk dan siksa dengan ampunan. Maka alangkah beraninya mereka menentang api neraka.
Yang demikian itu adalah kerana Allah Ta'ala telah menurunkan Alkitab dengan membawa kebenaran. Dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih tentang kebenaran Alkitab itu benar-benar dalam penyimpangan yang jauh daripada kebenaran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan oleh Allah, iaitu Alkitab, yakni orang-orang Yahudi yang menyembunyikan sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terdapat dalam kitab-kitab yang berada di tangan mereka, seperti sifat-sifat yang membuktikan kerasulan dan kenabiannya. Mereka menyembunyikannya agar kepimpinan mereka tidak hilang, serta hadiah dan pemberian yang diterimanya daripada masyarakat Arab sebagai penghormatan terhadap nenek moyang mereka tidak lenyap begitu saja. Tetapi mereka tidak berhasil dan merugikan di dunia dan di akhirat, serta mendapat kemurkaan yang berlipat kali ganda daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala mencela mereka melalui kitabnya di dalam beberapa surah. Di antaranya adalah firman Allah Ta'ala, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan oleh Allah, iaitu Alkitab, dan menjualnya dengan harga yang murah, iaitu berupa harta benda dan kehidupan dunia yang sementara. Ulaika ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Mereka itulah sebenarnya, Allah nyatakan, tidak memakan, tidak menelan ke dalam perutnya, melainkan api. Artinya, apa yang mereka makan tersebut sebenarnya merupakan balasan atas perbuatan mereka menyembunyikan kebenaran yang berupa api yang bernyala-nyala dalam perut mereka pada hari kiamat kelak. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu menelan api sepenuh perutnya, dan mereka akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala. Allah nyatakan begitu sebagai amaran kepada mereka. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, innal ladzina ya'kulu aw yashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fiddati innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Sesungguhnya orang yang makan dan minum dalam bejana emas dan perak, sebenarnya ia menelan api neraka jahanam ke dalam perut. Jadi ceritanya panjang lagi, insya-Allah akan datang tersambung. Wallahu a'lam. Subhanallah bihamdihi subhanallah. Subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana illa alladhina amanu wa 'amilus wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.